Sejahtera, anda bersama saya dalam berita terkini situasi banjir. Stesen-stesen pemancar telekomunikasi di negeri Pahang yang terjejas ekoran bencana banjir kini selesai dibaik pulih dan telah beroperasi sepenuhnya. Bersama Atira Haswah di Pahang untuk butiran lanjut. Silakan. Saya kini berada di Pekan Pahang mengikuti lautan kerja oleh Kerajaan Negeri bersama dengan Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia SKMM Pahang, di mana sedang meninjau menara yang sedang dinaik taraf dan yang terjejas ekoran bencana banjir baru-baru ini. Dan jadi terus bersama saya adalah pengurusi Jawatankuasa Sains Teknologi Inovasi Komunikasi dan Multimedia Negeri, Datuk Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif. Datuk, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Terima kasih. Okey Datuk, mungkin Datuk boleh kongsikan jumlah sebenar menara yang terjejas banjir ekoran bencana banjir yang berlaku baru-baru ini. Di Pahang ni kita ada lebih kurang dalam 1882 stesen pemancar. Dan daripada itu 571 stesen pemancar terjejas akibat banjir baru-baru ini di negeri Pahang. Tapi suka saya maklumkan di sini bahawa kejadian banjir yang baru-baru ini berlaku adalah di luar jangkaan kita sama sekali. Kawasan yang tak banjir pun banyak jugalah yang menjejaskan mutu komunikasi kita. Daripada bilangan tersebut, 382 struktur komunikasi yang telah terjejas dalam situasi banjir baru-baru ini. Dan ianya disebabkan bekalan elektrik terpaksa dipotong oleh pihak TMB kerana ia mungkin membahayakan dan menjejaskan keselamatan dan bagi mengelakkan lita pintas. Tapi daripada 382 tersebut, 14 menara yang komunikasi yang terjejas teruklah, yang rosak teruk, yang melibatkan kerosakan elektronik dan pelbagai. Ini terdapat 4 di Bentong, 5 di Temeloh, 1 di Maran, Jerantut, Lepis, di Bera dan di Kuantan yang terjejas teruklah, yang memerlukan pembaikan. Okey Datuk, dari segi pembaikan itu, berapa peruntukan yang diperuntukkan dan juga sekarang ini bagaimana? Sedang dibaik pulih ataupun telah pun selesai? Kerosakan tu berbeza daripada antara satu sama lain. Tetapi puratanya sebanyak RM150,000 diperuntukkan untuk membaik pulih struktur komunikasi ini. Dan daripada 14 menara ini, lebih kurang dalam 3 juta lah yang telah kita pihak telco keluarkan untuk membaik pulih. Dan di sini juga saya nak mengucapkan terima kasihlah kepada SKMM dan juga pihak-pihak telco yang terlibat kerana telah berjaya mengatasi masalah ini dengan secepat yang mungkin. Dan kita juga dalam suasana tersebut, kita mengalami gangguan komunikasi dan kita sangat minta maaflah kepada orang ramai kerana kejadian banjir itu sangat berlaku di luar jangkaan kita. Baik Datuk, bagaimana pula dengan inisiatif pelan jalinan digital negara jendela? Adakah ia sedikit sebanyak mengganggu inisiatif tersebut dijalankan? Struktur projek jendela ni, banjir yang berlaku baru ni sikit sebanyak telah memberi kesan kepada rancangan untuk kita melaksanakan pelan jendela. Tetapi taklah begitu lama sangat, antara 2 hingga 3 minggu yang terjejas untuk melaksanakan pelan jendela ni. Di mana kita dalam pelan jendela ni sebanyak 270 menara baru yang telah akan dibina, di mana 26 telah pun siap, di mana 51 dalam proses pembinaan dan 161 lagi masih lagi dalam untuk penyediaan tapak. Dan daripada itu 863 stesen pemancar mungkin untuk kita naik tarafkan kepada 4G, di mana 183 sedang dilaksanakan dan akan siap pada penghujung Mac 2022. Daripada itu juga 118,260 premis yang akan kita lengkapkan dengan gentian optik, di mana 53,100 premis lagi sedang dilaksanakan, yang lain itu telah pun siap. Dan daripada itu juga 69 kawasan orang asli yang akan perkhidmatan internet satelit, di mana 61 lagi sedang dilaksanakan akan siap sepenuhnya pada penghujung Mac 2022. Okey Datuk, terima kasih atas perkongsian. Okay. Jadi saya kira itu sahaja dari saya, Atira Haswah di Pekan Pahang. Kembali semula kepada rakan penyampai.